عنها، ولا ينزل الجابر في الراوي عن حقيقة الضعف الذي هو فيه، ولا يخففه، وذلك لواجب الأدب الذي فرضه الله تعالى في آيات كثيرة، كقوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وقوله عز شأنه ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. وقال انتقل بسبب الإسراف في الجهل بعض الأعلام منهم الإمام أبو حاتم محمد بن حبان البصري رحمه الله، وقد وقع له على جلالة شأنه مواقف فيه بالجهل والتجاوز. قال الذهبي في ميزان الاعتدال في ترجمة سويد بن عمرو الكلبي بعدما نقل توثيقه عن يحيى بن معين وغيره أما ابن حبان فأصفى واجترأ فقال: كان يضرب الأسانيد ويضع على الأسانيد أصلها المتون الواهية. وفي الميزان أيضا في ترجمة عثمان بن عبد الرحمن الطرائفي: وأما ابن حبان فإنه يقاطع تعالى فقال فيه: يروي عن الضعفاء أشياء ويدلسها عن ثقات حتى إذا سمعها المستمع لم يشك في بعضها، فلما كثر ذلك في أخباره ألزقت به تلك الموضوعات وحمل الناس عليه في الجهل، فلا يجوز عند الاحتجاج بروايته بحال. قلت القائل: الذهبي لم يروي ابن حبان في ترجمته شيئا، ولو كان عنده له شيء موضوع لأشر بإحضاره. وما علمت أن أحدا قال في عثمان بن عبد الرحمن هذا إنه يدلس عن الحكا، وإنما قالوا يأتي عنهم بمناكير، وكذا أصرف فيه محمد بن عبد الله بن نعمان فقال كذاب. Salat yang berikutnya adalah tuan-tuan puan sekalian, seorang seorang tokoh jarah ta'dil mesti yura'i diqqah mutabaqah baina hukmihi wa halir rawi. Dia mesti teliti hukum yang kita tetapkan kepada seseorang mesti sesuai, selari dengan keadaan orang tersebut. Mutabaqah baina hukmihi wa halir rawi, mesti ada kesesuaian antara hukum dia dengan orang yang telah ditetapkan tersebut. Fala yarfa'u fi ta'dilir rawi an martabatihil haqiqiyah. Dia tak boleh meletakkan seorang perawi di atas yang pos yang sepatutnya. Atau wala yanzilu bihi anha, jangan juga kita letakkan dia lebih rendah daripada posisi yang sepatutnya. Jadi dalam menilai seorang perawi, kita mesti diqqah, maknanya penilaian kita mesti precise. Kalau dia siqah, kita sebut siqah. Kalau dia salah dalam satu riwayat, padahal dalam riwayat-riwayat yang lain dia kuat, kita akan katakan siqah lahu awham, misalkan. Siqah terkadang salah. Jangan karena satu kesalahan kita katakan kemudian dia lemah. Jangan karena kita suka sangat dengan seseorang, kita letakkan dia dalam keadaan yang paling tinggi sekali. Kadang kalau kita suka sama seorang kan kita nilai dia di atas apa yang sepatutnya dia miliki. Terutama zaman sekarang, berbagai gelaran yang diberikan kepada seseorang tak sepatutnya diberikan kepada orang itu. Beliau adalah imam, al-allamah, mujtahid mutlak, faqih yang terbesar, kutub, ghaus. Allah, tinggi sangat lah tuan-tuan. Tak payahlah, kita kena yang sepatutnya saja. Atau kalau kita benci sama seorang, kita pun turunkan dia kepada darjat yang paling rendah. Dia tak boleh dipakai lah, dia tak boleh diterima ucapannya. Jangan percaya semua ucapan dia, karena hanya kesalahan-kesalahan 1, 2, 3 saja. Don't listen to this man because dia pernah cakap macam gini, padahal 1, 2 salah saja, semua ucapan dia tak boleh dengar. Ini maknanya kita tak diqqah dalam menilai seseorang. Antara ahli hadis yang dinilai seperti itu adalah Imam Abu Hatim Muhammad bin Hibban al-Busti. Imam Ibn Hibban terkenal tuan-tuan ya. Beliau punya kitab Sahih Ibn Hibban yang bertajuk At-Taqasim wal Anwa'. Sekarang sudah yang selama ini ada adalah Sahih Ibn Hibban ala Tartib Ibnu Balban. Tapi sekarang sudah Taqasim wal Anwa' sudah dicetak, dan itu adalah tertib yang dibuat oleh Ibn Hibban sendiri. Sebuah tertib yang sangat cantik. Tertib yang berasaskan kepada pemahaman beliau kepada hadis. Saya cadangkan tuan-tuan, kalau nak buat risalah magister ke atau doktorah ke, buat apa metodologi yang ada dalam kitab Ibn Hibban tersebut.
Ibn Hibban juga punya kitab namanya Kitabul Majruhin Minal Muhaddisin, bincang khas tentang perawi-perawi dhaif, Kitabul Majruhin. Nah, perbincangan kita Zahabi ini berkenaan dengan sikap Ibn Hibban tersebut bukan dalam kitab sahihnya, tapi dalam kitab Majruhin. Sebab Ibn Hibban, kitab tersebut adalah berbincang tentang perawi-perawi yang lemah, dan biasanya Ibn Hibban akan sebutkan perawi ini lemah, lalu disebutkan hadis-hadis yang dia riwayatkan dengan sengaja dipalsukan ke, atau kesalahan yang disengaja tak disengaja disebutkan bukti-buktinya. Oleh hadis bincang selalu dengan bukti. Fulan dhaif, ini buktinya. Berapa hadis yang tersalah beliau riwayatkan. Akan tapi ada juga beberapa perawi yang disebutkan oleh Zahabi, Suwaid bin Amr disiqahkan oleh perawi yang lain, oleh ulama yang lain, tapi Ibn Hibban asrafa wajtara'a, dia berlebih menilai beliau sehingga melemahkan Suwaid bin Amr, padahal disiqahkan oleh perawi ulama yang lain. Begitu juga Ibn Hibban yuqaqi' ka'adatihi, berlebih juga nih. Fa innahu yuqaqi' ka'adatihi. Yuqaqi' itu macam istilah orang Melayu apa ya? Mungkin dalam istilah Melayu meracau, bukan? Kok bahasa Kelantan yang sangat tinggi lah, saya tak faham. Macam istilahnya dia telah meracau lah, cakap tak betul lah, itu macam yuqaqi ka'adatihi. Apa? Merepe, merapu, merempik, bukan? Itu yuqaqi ka'adatihi. Utsman bin Abdurrahman At-Taraifi, Ibn Hibban melemahkan dia, padahal ramai ulama yang mensahihkan dan menilainya thiqah. Nah ini antara, tapi ini bukan makna semua ucapan Ibn Hibban kita buang semua, tak. Ada certain rawi yang Ibn Hibban berlebih dalam melemahkan, padahal perawi ulama lain mensahihkan. Tapi kitab Majruhin tetap menjadi rujukan penting dalam mengenal perawi-perawi yang lemah. Al-khamis, alla yasrud al-jarha wa yasrud 'an at-tawfiq. Fa idza warada fi ar-rawi al-jarh wa at-ta'dil lazima fi dirasatihi bayna al-amrayn ma'an linsafhi wa ikhraji 'an da'irati man ittafaqu 'ala dha'fihi. Wa qad 'aba az-Zahabi 'ala al-Imam Abdul Rahman bin Jawzi annahu awrada fi ad-du'afa'i Aban bin Yazid al-Aqtar ولم يذكر أقوال من وثقه. قال الذهبي وهذا من عيوب كتابه يسرد الجرح ويسكت عن التوثيق. وقال أيضا في ترجمة عبد الملك بن عمير اللخمي وأما ابن الجوزي فذكره فهذا الجرح وما ذكر التوثيق. لهذا نجد مصادر الجرح والتعديل الأمهات تكثر بذكر الأقوال، واختلاف الجرح والتعديل تحريا للإنصاف وحفظا لحق الراوي. وفي هذا يقول الإمام التابعي محمد بن سيرين ظلم لأخيك أن تذكر منه أسأ ما تعلم وتكتم خيرا. Berikutnya adalah alla yasrudal jarh wa yasqutu an tawsik. Kadang satu perawi, sebagian sekumpulan ulama menguatkan dia, menilainya thiqah, sekumpulan yang lain menilainya lemah. Apa yang mesti kita lakukan adalah adil, insaf. Jangan terus kita katakan perawi ini thiqah, kita kesampingkan ulama-ulama yang melemahkannya. Atau kita katakan perawi ini dhaif, kita kesampingkan ulama-ulama yang mensiqahkannya. Ini berlaku banyak tentuan dalam tahqiq dan takhrij hadis zaman sekarang. Kalau tentuan baca punya kitab-kitab tertentu, kita akan tengok ditakhrij oleh si fulan kan, takhrij oleh fulan, ditahqiq oleh si fulan, lalu setiap hadis dia akan dinilai di bawah tu oleh si fulan. Dan kalau ada satu hadis yang tak selari dengan mazhab muhaqqiq dia, maka dia akan nilai perawi tersebut, cari apa yang tak kena dengan perawi itu. Apabila penilaian ada satu kumpulan yang melemahkannya, dia akan gunakan kumpulan yang melemahkan ini sebagai hujah bahwa perawi itu lemah. Dan perawi kumpulan yang mensiqahkannya kita tak payah sebutlah. Sebab untuk menunjukkan bahwa hadis ini lemah, agak selari dengan mazhab dia. Atau sebaliknya, kalau ini selari dengan mazhab dia, bertentangan dengan mazhab lawan, dia akan siqahkan perawi itu dengan pelbagai cara. Disebutkan siapa perawi-perawi, tokoh-tokoh ulama yang mensiqahkan perawi itu, dia kesampingkan tokoh-tokoh ulama yang melemahkannya. Ini pun tak insaf. Justru salah satu syaratnya adalah kita mesti insaf. Kalau ada seorang perawi yang dinilai secara berlainan, maka kita kena sebutkan mana yang mensiqahkan dan mana yang melemahkan.
nanti akan ada bahasan tersendiri di dalam buku ini berkenaan dengan ta'arudul aqwal. Ta'arud, pertentangan antara perawi dengan ahli hadis berkenaan dengan hukum terhadap perawi tersebut dan bagaimana sikap kita berkenaan dengannya. لكن هذا لا بد أن يثير تساؤلا إذ نجد الذهبي نفسه في كتاب القيم المغني في الضعفاء كثيرا ما يكتفي بجرح بعض الرواة ويسكت عن تعليل بعض الأئمة لهم، بل إن الحافظ ابن حجر نفسه بنى كتابه الذي صار في العام والخاص تقريب التهذيب عن الاتفاق بكلمة واحدة، تبين اختياره في مرتبة الراوي جرحا أو تعليلا قل ما يعرض فيه للخلاف. والجواب أن حاجة طلبة العلم قد مست كثيرا لتسهيل هذا العلم لعجزهم عن الاختيار إذا ذكر الجرح والتعليل معا وتشوشهم في معرفة حال الراوي، ووضعت بذلك الغرض كتب مختصرة تقرب للطالب معرفة حكم الراوي تقريبا إجماليا، ونبه مصنفوها على غرضهم هذا في مقدمات كتبهم ليكون الطالب على كبر ويجتهد عند دراسة الأسانيد في الرجوع إلى المصادر المتوسعة، إذ كثيرا ما يكون الثقة مضاعفا في بعض الأهوال أو في بعض شيوخه، وبالعكس يكون المتكلم فيه قويا بل ثقة في بعض الأهوال أو عن بعض الشيوخ. Kalau begitu Ustaz, ada soalan. Seorang perawi, kalau kita nak sebutkan semua orang yang berbincang tentang perkaranya panjang lah kan. Tapi kenapa ada kitab tertentu macam kitab-kitab yang mukhtasarat, kitab Zahabi dalam Mughni fi Du'afa, singkat saja tuan-tuan, satu jilid saja, kecil, disebut nama perawi, dia akan katakan dhaif. Perawi munkarul hadis, kazab, mudallis misalkan, satu kalimat, dua kalimat. Padahal kalau kita rujuk kepada ummahat, kitab-kitab rujukan awal yang besar-besar, maka kita akan tengok untuk perawi tersebut ada ramai perbincangan. Kenapa Zahabi cuma sebut satu dua kalimat saja? Begitu juga dalam kitab Ibnu Hajar Taqribut Tahzib. Nama pun takrib, teman-teman. Apa takrib istilahnya? Mendekatkan kepada kita, bukan penilaian sempurna. Satu perawi thiqah, perawi dhaif, perawi mudallis. Simple saja. Padahal kalau kita rujuk kitab Ibnu Hajar sendiri namanya Tahzibut Tahzib, satu perawi ini akan ramai perbincangan para ulama berkenaan dengannya. Puluhan ulama katakan dia thiqah, puluhan yang lain katakan dia dhaif. Kenapa Ibnu Hajar dan Zahabi cuma mengulas sikit saja? Apa alasannya? Kata doktor, wal jawab anna hajata talabatil ilm, ini untuk meraihkan keperluan pelajar mubtadiin macam kita. Kita kan masih mu'allaf kan tuan-tuan. Saya selalu katakan kita masih mu'allaf dalam ilmu hadis. Kita nak, kalau pertama kita belajar terus pening dengan khilaf, tak habis lah. Bila nak habisnya Ustaz? Saya tak faham lah. Macam kita belajar fiqh, kalau baru belajar fiqh wudu sekali dengan 4 mazhab, bila nak habis sampai solat wudu pun tak habis-habis perbincangan. Justru satu dulu, satu yang simple kita hafal, rukun wudu, rukun solat, gitu kan, yang simple. Lepas tu kita baru masuk kepada kitab-kitab yang besar, tahu khilaf. Ini tujuan dari para ulama. Liyakuna talibu ala khubr wa yajtahidu inda dirasatil asanid, agar kita ada pengetahuan awal saja. Wa yajtahid, lalu dia akan berusaha dengan sebenar-benarnya untuk mengkaji sanad fir ruju'i ilal masadiril mutawassi'ah, kalau kita sudah boleh merujuk kepada rujukan-rujukan yang lebih besar. Sekarang kita tahu saja Humaidi siapa? Oh, Humaidi Abdullah bin Zubair Al-Humaidi Abu Bakar Al-Makki. Baru kenal pun, itu pun kenal pun susah. Betul tak? Nak kenal pun susah, nak sebut lagi khilaf ulama berkenaan dengan dia. Saya selalu buat tes kepada pelajar-pelajar saya di Singapura berkenaan dengan, awak boleh hafal perawi tak? Nama Zuhri sajalah hafal. Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab Az-Zuhri. Ada yang ingat tak? Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab Az-Zuhri, Abu Bakar. Itu pun nak hafal pun susah. Terpulang-pulang Ubaidullah ke dulu ke Abdullah. Atau Musarhad bin Musardad bin Musaddad Al-Asadi Al-Basri. Susah nak sebut. Kita kenal dululah, nanti khilaf berikutnya. Yang penting kita tahu Zuhri thiqah, Musaddad thiqah.
Itu pun dah hebat sangat lah. Zaman sekarang itu udah mustahil mutlak. Nanti kalau kita sudah merujuk kepada masadiril mutawassi'ah, baru kita tahu id kasiran ma yakunu siqatu mudha'afan fi ba'dil ahwal. Kadang siqah pun dilemahkan dalam keadaan-keadaan tertentu. Sekarang kita cuma tahu Ma'mar ibn Rashid siqah. Dia murid Zuhri. Ma'mar ibn Rashid siqah. Ada dalam Bukhari dan Muslim riwayatnya. Permulaan tak apa. Nanti kalau kita rujuk kitab-kitab besar, kita akan tahu tak semua hadis-hadis riwayat Ma'mar siqah dalam semua keadaan. Sebab riwayat beliau di Basrah lemah. Riwayat beliau di Basrah lemah. Auza'i siqah. Imam Abdurrahman bin Amr Auza'i di Syam, imam besar mujtahid, murid daripada kibar ulama. Siqah. Tapi kalau dia meriwayatkan daripada Zuhri lemah. Ini namanya siqah mudha'afan fi ba'dil ahwal atau fi ba'di syuyukhi. Ini yang tuan-tuan, kalau kita nak bagi awal-awal gini, kita pening kepala. Rujuk dulu Taqribut Tahzib. Kita ada maklumat awaliyah berkenaan dengan perawi, tapi jangan berhenti di situ. Jangan terus kita baca takrib, ingat saya sudah kuasai ilmu rijal. Awak belum, sikit bersikit. Ada orang yang baru belajar matan Baiquniyah, hatam saya hutan matan Baiquniyah, saya sudah tahu semua ilmu mustalah. Ya ilaha illallah. Kalau kita nak belajar istilahnya ilmu mustalah, matan Baiquniyah itu belum melangkah pun, baru setengah langkah. Untuk sampai kepada hujung menara sana masih jauh lagi, masih jauh. Jangan ingat kita baru belajar matan-matan kecil, kita ingat senang aja ilmu agama, senang. Saya pernah jumpa orang macam ini. Belajar mustalah hadis, bagi saya 2 bulan saya sudah kuasai semua. Hebat, saya 10 tahun tak faham-faham apa-apa. 2 bulan saja cuma tahu apa itu marfu, apa itu mauquf, apa itu munqati, si fulan siqah, si fulan dhaif, apa itu sahih, apa itu dhaif, saya tahu. 2 bulan saja saya genius.